gitu. Jomlah kita start makeup. Spray-spray dulu sama semua-semua. Lepas tu kita buat serum. Serum Matte Beauty. Sapu-sapu dulu gitu. Bubuh pula moisturizer sakit tau. Sapu dulu serum-serum. Letak pelembab wajah. Pelembab wajah Truskin. Sapu-sapu macam tu. Jomlah kita buat kening. Lukir-lukir-lukir gitu kan. Oops. Amboi tu. Apa tu sikat Bellaz. Yes. Gitu. Concealer. Kita nak tutup segala bulu-bulu yang berada di muka kita. nampak tak? Tutup concealer. Concealer atas pula. Tu boh. Make the pen tu tarik. Hujung tu corner macam tu lagi. Boh sebelah lagi. Allah. Blend. Letak LaLisa Primer pula. Nasib baik terterojoh mata tadi no. Dek macam ni. Dia eyeshadow Bellaz. Letak eyeshadow pula. Eyeshadow Okaya Palette version MUA Bellaz. Allah elok je colour. Tengah jadi indin orang kata colour dia tu. Okay, first letak colour ni. Lawanya. Hari ni kita letak 3 colour je. Kalau oren-oren. Kedua, kalau oren gelap-gelap pula. Letakkan soket mata tu. Lepas tu kita bubur shimmer. Kalau pink. Ha! Tengok kali dia. Allah, eloknya. Tengah jadi indin orang kata. Elok. Allah. Oish. Eyeliner. Poing. Jadi pun. Eyeliner MUA Bellaz. Okay. Kepit. Pakai mascara 1 minute. Mereka, wow. Look amazing. So nice. Oh, yeah. Foundation Okaya. Liquid, light and medium. Blam. Lupa rasa. Orange corrector. Bela, ya Allah. Fikir apa ni? Nak tutup celah-celah. Kenalah letak orange corrector dulu. Tu. Apa lagi? Apa dia tu? Magic pula dah. Aku nak. Allah. Aku nak magic macam tu tadi. Siapa yang tadi bedak tu supaya dia bubuh makan mulut tu. Dia nasib baik tertelan. Shading hidung. Bagi mancung. Okay, shading sikit pipi. Bagi nampak runcing. Popon. Aduh, blend gitu. Oh, you nampak aku segok dah. Okaya kot ke senam. Okay. Boh gitu. Allah segok dah tu. CPG at Bella Shimmering Eyeshadow. Tu, apa tengok. Apa tengok mata Bella terus naik nampak seri gila. So amazing. So nice. Okay, pakai mascara bawah mata tu. Tak gaduh pakai bulu mata palsu. Ya Allah, eloknya international. Gitu. Lipsmatte MUA Bellaz kot Kanda. Wow, lawa gila RM29. Seriously, gempak elok. Amboi. Dia pulah-pulah kepala pula dah. Sengit-sengit kepala tu. Siap pergi dah. Sigoknya. Bila berdiri nak tengok baju. Oi. Hijab bistahab. Tu sigok. Alalalalah lari kat orang pula dah. Apa lagi? Practice lah. Tekan button share. Tu, takkan tak elok tu.